Langsung dia. Bantal, merah bantal, bos kita dapat. Tuh dia, kasih video. Angkat gambar. Memang kapak dia lah tu. Angkat. Cium. Cium sama dia. Baik. Ah tu dia. Ah meh, member nak bergambar ke? Nak merasa gambar. Angkat, kasih angkat ni video. Tu dia. Besar bas. Daripada Azwar kan. Tahniah. Sikit lagi nak cium air nampak. Lesen pertama. Alhamdulillah tuan. Balik aku ke belakang. Terus sihat kawan. Hey.